Tetapi saya, Mila, kerana kulit yang sihat tak perlu disembunyikan. Selahkan kecantikan kulit anda. Ambil gambar secara percuma dan anda bakal memenangi pelbagai hadiah menarik dan menjadi selebriti Dermalogica. Roda Naked Wheels daripada Dermalogica bakal berada di kawasan berhampiran dengan anda. Sertailah tim Mila dalam kempen Get Naked bersama Dermalogica minggu ini.